Untuk pengetahuan, Notability ni adalah apps untuk iOS dan ianya boleh didapatkan daripada App Store. Okay, dan ianya saya beritahu awal-awal lah, dia perlu dibayar so bukan cuma lah. Right. So saya nak kongsi tentang Notability ni sebab ini adalah app yang saya biasa guna dan saya rasa ianya membantu saya lah sebagai seorang cikgu sebab kita kan ada banyak dokumen, kita ada minit-minit mesyuarat, kemudian kita ada banyak, ada textbook kan. Kalau macam saya mengajar 3 form, so form 2, form 4, form 5 textbook, ada SOW lah kan, scheme of modul semua. Kemudian kita pun menanda juga, jadi cikgu ni kan menanda kertas memang mesti kan. So ya, memang jadi guest je lah. Okay, so betul kan, kat situ lah Notability lah tempat saya menyimpan semua saya punya dokumen. Right, so insyaAllah saya akan share. Okay, so mula-mula saya nak tunjukkan. Okay, so Notability ni mula-mula Notability ni adalah tempat simpanan untuk textbook saya. Okay, so saya akan tunjukkan daripada awal. Kita sebab share je. So biasanya kita dapat bahan-bahan ni daripada Telegram kan. So saya ambil satu contoh daripada Telegram. Okay, saya pergi ke files. Biasanya kita buat macam ni kan. So yang ni biasa kita dapat daripada Telegram kita dalam bentuk PDF. So apa yang saya biasa buat adalah apa-apa saja bahan yang saya dapat, saya akan buka di Notability saya. So kalau tengok kat atas ni ada share, so saya akan share, saya akan share. So saya akan select Notability. Okay. Alright, so di sini ada dua option, iaitu create new note ataupun add to existing note. So untuk buku teks ni, saya create new note. Okay, kalau add to existing tu maksudnya nak add ke dalam file yang sedia ada. So dia akan jadi duduk dalam satu file, dalam page yang baharu. Okay, so kat sini saya boleh tukarlah note title apa. Kalau saya nak tak nak tukar pun tak apa, science form tu. Kemudian saya nak duduk di subjek mana. So disebabkan saya punya Notability ni dah ada banyak subjek, so saya boleh select subjek apa. So nak create new subjek pun boleh. So saya akan pilih textbook. Okay, sebab ini adalah textbook. Okay, di sini Notability dia akan tanya kita pages nak yang mana satu kita nak select. Okay, so mungkin ada bahan, kalau kita ada bahan-bahan, so mungkin ada bahan yang kita hanya nak pilih muka surat tertentu sahaja untuk kita guna, untuk kita export. So kita boleh select di sini lah. Okay, kalau tak kita boleh teruskan saja import. Okay, so nampak saya tekan saja import terus. One file, send to Notability. Dia sangat-sangat pantas Okay, so saya buka Notability saya. Alright. Okay, so inilah rupa bentuk Notability Ini saya yang sedia adalah yang saya memang ada. Okay, kat sini, kat tepi-tepi ni, semua ni adalah folder. Okay, so folder ada banyak lah. Macam tadi saya punya folder untuk subjek ni ataupun dipanggil subjek, textbook kan. So nampak tak? So dah masuk dah science form 2 tadi yang saya import daripada Telegram tadi. Okay, so dalam ni ada textbook lah, saya punya textbook. Saya ada buku form 4, ada form 2 ni sebab dah sedia ada. Ikut chapter ada form 5 punya textbook. Okay, so kita buka satu katalah saya buka okay. Alright,
So ini buku teks form 4 yang biasa saya guna. Okay, so inilah paparan untuk notability. Okay, so kalau tengok di sini, dia kita boleh nampak kat sini, dia ada kat atas sini ada share yang sini. Ini adalah T. T ni adalah teks. Ya, kita boleh menaik. Alright. Nanti saya tunjuk. So ini adalah pencil. Ada banyak warna dan juga pelbagai dengan ada mata yang berbeza ketebalan. Okay, ini ada dua ni. Kemudian warna pun banyak. Warna ni sebenarnya dia ada bagi beberapa one, ada dua page ni je. Tapi yang lain ni semua saya dah tambah sendiri warna dia. So kita boleh tambahlah kita punya warna pen. Okay, contohnya saya buat tambah sini. So kata saya nak pilih warna ni, mungkin saya tak ada lagi. Contoh. So saya just tap plus. Okay. Nampak dah ada jadi warna baru yang telah ditambah. Okay. Kemudian kat sebelah sini ada highlighter. This one highlighter. Okay, highlighter pun sama. Ada pelbagai